salam semua. Kali ini Kak Dah nak share resepi udang masak lemak cili api tak minyak menggunakan belimbing belimbing buluh. Barang-barang dia udang kecil atau udang besar tak kisahlah. Belimbing buluh yang dipotong macam ni, cili api, bawang putih, bawang merah, serai, serai dititik diracik macam ni tak mau blend Kemudian daun kunyit, sebut kunyit atau kunyit hidup dan taik minyak. Udang kecil macam ni dan santan karam. Jom kita masak. Mula-mula masukkan bawang dan cili api yang dah diblend. Kemudian masukkan daun kunyit, serai dan kunyit serbuk ya. Kemudian masukkan belimbing. Masukkan santan ya, santan ni. Kemudian masukkan air. Sebab santan kotak masukkan air ya. Masukkan garam. Masukkan serbuk perasa. Kemudian Kak Ida suka letak minyak lebihan goreng ikan atau ayam ya, masuk dalam masak lemak cili api ni untuk menyedapkan lagi kita punya masak lemak tu ya. Dan lidih ni masukkan udang tadi ya. Lepas tu sedap ni masak lemak cili api udang tek minyak Kak Ida ni. Lepas tu masukkan tek minyak ni ya, tek minyak tadi tu masukkan. Memang sedap, cukup menyelerakan. Nampak tu cukup menyelerakan. Masukkan cili potong sikit bagi nampak seri sikit lauk. Kak Ida memang suka letak mencantikkan lauk Kak Ida nampak tu. Masak lemak, cili api udang, taik minyak, belimbing. Cukup menyelerakan nampak tu. Buat tahu nanti. Kalau nak pakai udang besar pun tak apa ya. Sarah, dah siap kan? Masak lemak, cili api udang, taik minyak Kak Ida dengan belimbing ya. Cukup menyelerakan. Selamat mencuba. Salam kasih daripada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan. Bye.